setubuh dengan bini. Kalau bini setubuh dengan tok lelaki, apa panggil jima. Ha, pasumpan. Hak ni kena beringat molek ni. Kata kena cara berat. Kena qada teruk. Ha, kena qada teruk. Syahraini mutatabi'ain. Orang pergi jima di bulan Ramadan dengan tak ada, dengan tak ada batal hak lain dulu. Dia pergi jima selalu dah. Ha, kita bimbing lah ni, dia puluk rapat ke poso. Puluk tu rapat ke poso. Bila rapat poso, bila rapat poso. Ha, bila rapat poso. Tak kedih lah kita kata, caw bau dengan caw saw ni, tak kira dah dia. Orang tua tinggal pergi matau. Dia makan sehaus, malah ni yang ada. Duk mahi kasih ya orang baru eh. Orang baru ni ya firing. Api kuat bateri baru, samki bateri. Tak boleh lalu tu cecah. Allah buat kuat api weh. Ha, lepas tu tu orang tua tak ada pergi matau. Klik pukul sebelah tu. Ha, dia di rumah kawe, dia mahi abuse kelamin tu. My I love you, my darling, my darling, my darling. Gi berlaku jimok. Tidak. Gi jadi jimok. Ha, tak boleh nak ok dah lah. Jimok. Tak ada wak kena. Ah, mung kena kota dua bulan tu. Sehari hok mung buka dengan jimok sana tu, mung kena kota dua bulan tu. Ha, niat, mung niat kota. Saja ku poso bulan bulan Ramadan kerana Allah Taala. Esok niat, esok niat qada, qada saja ku qada bulan Ramadan Allah Taala. Saya poso bila tu 90 hari. 90 hari, 90 hari, 90 hari, 90 hari. Patak de kita kata Allah ada 2 hari dah. 58 dah. Allah, perik jambu kita. Hak sebulan ni Ramadan pun doya tu. Honung 58 dah. Ada 2 hari dah nak sampai 90. Gi jadi sakit perut kok mana tak puasa. Bila satu semula. Ha ni ayatlah. Ayatlah semula. Bila satu semula. Ha puasa pula 1, 2, 3. Kena we habis lah tak ngin beradu jadi wadi wadi. Ha ning tu hai marah noh ya tu. Malaikat cau bau tu pandai. Neh, bahasa tak boleh nak dah weh, tak boleh nak dah lah. Mungkin nikah dekat anak puasa dah. Orang dia tengok nak bulan, dia tengok bulan dia akan nikah lagi. Lepas tu, awak makan lepas puasa ni lah. Nak nikah dulu eh. Apa yang nikah gatau. Nikah nongonain. Nak makan ni lepas ni. Lepas Ramadan, lepas hari ni kau nak buat lah, nak madah lain-lain dah, bulan puasa ni tak buat apa nama duduk kelepok, kita pergi madah lah. Haa tu gila. Haa tu hak cabau tak pandai, tak makan apa setubuh tu kena kotor 2 bulan.